Hai, assalamualaikum. Kembali lagi bersama saya dalam My Story. Nah, hari ini saya akan nak buat air Vitagen. Ah, Vitagen. Senang je kita nak buat. Itu menggunakan sangkuit, air sejuk, susu pekat. Dengan apa saja? Dengan ais batu. Senang eh? Dia cuma ada 1, 2, 3. Dia ada 3 bahan saja. Tidak susah. So, mari kita teruskan dengan air yogurt. Memang senang. Jom. Okey, mari kita mulakan membuat yogurt kita. Yogurt homemade. Saya guna saya punya cawan kecil ni saja. Okey. Mula-mula masukkan sangkuit. Sangkuit agak-agak 2 sudu je lah sebab gelas kecil. Tapi kalau nak banyak pun tak apa, bagi dia masam-masam. Memang terbaik kalau masam-masam, vitamin je masam-masam sedap. Lepas itu masukkan air sejuk. Air sejuk. Kita tengok ni lah, tengok air sejuk. Agak-agak masuk situ lah, air sejuk. Okey. Baru kita gaul bagi sebati. Sebati. Tengok dia punya warna. A few moments later. Warna tu, warna orange bikin buka puasa ni. Sedap gila. Lah. Try dulu. Okey. Nice. Lepas tu baru masukkan susu, susu pekat Meringol. Jangan lupa Meringol. Meringol masukkan dalam 2 sudu lah sebab dia kecil. Cawan kecil lah untuk buat seorang. Okey, agak-agak sudah. Alright. Tu bagi dia sebati lagi. Nampak tak air dia? Nampak tak? Tapi yang paling penting, jangan lupa letak ais batu ya. Ais batu. Nah, saya ambil ais batu jap. Ais batu. Menyebabkan saya yang minum sendiri. So, saya masukkan guna tangan saya saja. Alright. Ini es batu. Dah siap. Air vitagen. So, kawan-kawan, kita dekat rumah pun kita boleh buat vitagen. Tidak semestinya kita beli dekat kedai, okey? So, untuk meneruskan saya punya video ni, anda-anda, kawan-kawan semua, rakan-rakan semua, bolehlah tolong subscribe saya punya video ni, share dan like. Untuk saya meneruskan perjuangan saya ini. Okey, teruskan. Bye-bye.